Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Aku Madinah. So, pada hari ni aku nak buat video reaction terhadap trailer terbaru yang dah keluar pada 8 hari yang lepas, iaitu 35mm teaser, official teaser. So, 35mm teaser 1 official teaser ni dikeluarkan oleh Syahmi Sazri. Siapa tak kenal kan Syahmi Sazri? So, yeah, aku pun belum tengok lagi dia punya teaser ni. Let's go. Are you guys ready? In 3, 2, 1, let's go. Netflix production. So dia yang bahagian mempersembahkan. Wow. Idea asal Syahmi Sazri. Oh, you kemarin lama kat tu. Dengar warit saya, Wambo. Dengar dulu. Kita kena cari cara lagu mana kita nak tobit daripada tempat ni. Bagi lo! Lu dah hua. Lu nama apa nama tu? Tuan lu tak lu, tuan lu eh. Jadi anak pelatih aku. Kau berani. Tak kira duduk mana. Fush. 35mm. Wow. Astro first. Kapitan Hong sangat suka awak tiga orang. Aku bawa mesti cakap. Aku tak faham awak cakap apa. Suruh cucu pecah mama. Burung. Burung? Akan datang Mei 2022. Oh, bulan depan lah. Oh, yeah. Oh, lama gak teaser dia. Teaser 1 dia. 2 minit, 3 saat. Wow, wow, wow. So, sebelum ni, Syahmi Sazri, you dengan Asif ada berlakon dalam cerita Shift Malam Raya. So, ada belakang-belakang terhebat juga lah. Ada kumpulan Zero, Azri Senario dan lain-lain lah. Lepas tu, Syahmi Sazri buat filem sendiri kan. Nama dia, nama filem Mael Tote The Movie. Keluar dekat Astro First juga. So yeah, ni filem kedua dia yang bertajuk 35mm, dibintangi oleh Syahmi Sazri, Asif, Yo dengan siapa ni? Ada satu orang tu, Polis Ivo, yang berlakon dalam Polis Ivo dengan yang Cina tu tadi, yang pakai macam tu yang kat kepala. So yeah. Hui, dia punya CGI mantap oh, yang macam ada elektrik tu. Tak sabar nak tengok filem ni dekat Astro First. Bulan Mei, tapi tak tahu lagi berapa hari bulan dia keluar. Dia tulis akan datang Mei. So yeah, I'm looking forward for this film. Nampak macam menarik, ada Jepun kan, Jepun, British, tentera Jepun semua. Ada action-action sequence dia, macam sejarah cerita ni kan. So yeah. Tak sabar gila nak tengok filem ni nanti apabila dia keluar nanti. So nantikan review aku terhadap filem ini, insyaAllah pada bulan Mei dia keluar kan. So dekat Astro First, kepada korang kat luar sana, kalau korang dah tengok 35mm teaser yang pertama ni, apa pula pendapat korang? Korang boleh je tinggalkan komen dekat bawah. Dan adakah korang tidak sabar dengan filem Syahmi Sazri yang bertajuk 35mm teaser 35mm ini? Boleh tinggalkan komen dekat bawah juga. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye bye. Assalamualaikum and peace. Yo. Selamat berpuasa semua. I think I'm falling for you.